Apa info yang kita ada sekarang ni? Not much. Cuma owner cakap dia ternampak orang lari kat luar. Tu owner dia. Encik King, Saya Senior Inspector Natasha. Boleh awak ceritakan? Semua family saya tengah tidur. Tiba-tiba, saya terkejut dengan bunyi macam orang bersorak. Saya tengok jam kat handphone. Dalam pukul 3 pagi gitu. Dalam gelap tu, saya nampak terlibat 3 lelaki. Mungkin 20 tahun gitu. Ketawa bising-bising. Seorang tengah rekod tong sampah saya yang terbakar. siapa yang padam? Saya sendiri. Saya memang kerja bomba. Jadi, memang dah standby fire extinguisher kat rumah. Elisa? Ya, Puan? Saya nak awak check area crime scene ni. Tengok kalau ada poll cam yang dapat tekap image 3 orang suspek yang terlibat. Baik, Puan. Okey, bagus. Awak ada suspek siapa-siapa yang dendam kat awak? Yalah, mungkin ada orang nak target awak atau your family. Saya tak terfikir pun ada problem dengan sesiapa. Tapi, saya kesal dengan sikap budak-budak tu. Api ni tak boleh main. Boleh jadi pada. Saya tak boleh dengan budak yang shallow minded buat main api. Sebab saya ni kerja bomba. Ya, awak dah cakap tadi. Tapi saya faham pendirian awak. Hello? Puan, saya dah periksa. Tak ada poll cam dekat neighborhood tu. Yang paling dekat? Yang ada dekat park. Tu pun dalam 1 kilometer daripada tempat kejadian. Mungkin Puan boleh cuba dapatkan CCTV daripada jiran-jiran dia. Kalau ada lah. Okey. Baik, Puan. Lisa, tengok ni. Live stream. Yap. Tadi malam pukul 3. Kau baca tak komen-komen viewers ni? Apa ni? Suci dalam debu, jangan tak jadi aku kasih 3 rose kalau fireworks naik. Diorang ni betul ke tak betul? Gila kan diorang ni? Benda-benda macam ni diorang nak buat konten. Kalau lah kita boleh tahu, boleh trace siapa yang bikin live stream ni. Okay, I'm gonna check his username. Laju. Puan, looks like petrol digunakan untuk kebakaran ni. Nampaknya macam itulah. Tapi kita tunggu confirmation dari forensik dulu. Rumah King menghadap bahagian belakang rumah jiran-jiran dia. Tak nampak pun CCTV kat sini. Apa dia? Bekas lumpur. Mungkin ada kaitan? Nampak macam pattern kasut dia. Kita standby. Bila Elisa dah dapat owner of the user ID yang buat live stream tu, kita trace dia. Baik, Puan. Okay. Apa khabar semua? Baik. We all ready for today's session? Yes. Alright. Okay. Apa korang nampak? Oh, shark, Jurong. Bukan kaki perempuan ke tu? Kaki perempuan tu kau. Okey, ya. Maksud awak, ini kaki seorang perempuan. Okey, boleh pakai. Sebenarnya, jerung ke, kaki ke, dua-dua jawapan boleh terima. There's no right or wrong answer. But now, I want to ask you all another question. Bila kali terakhir awak marah pada seseorang? Marah dalam hati ke marah yang diluahkan? Tak kira. Asalkan ada timbul rasa marah itu yang meluap-luap. Oh, every day. Oh, ya ke? Lepas tu, buat apa? Luahkan kat orang lah. Boyfriend I selalu kena. Kesian boyfriend you. Kisha? How about you? Have you ever experienced anything like that? Puas tak kalau dapat marah orang? Susah tak nak kawal perasaan kalau tengah marah?
Okay. Yeah. I'm so sorry he missed the scheduled meeting. Did you try to call him? Yes, we did several times, but he has not been responsive. Okay, I tell you what. I give him a call now and I get him to contact you. Okay? Susahkan orang betul lah hari ni. Angkatlah telefon. Sif, dah lama sampai? Tak tuan, baru juga. So, Alisa dah dapatkan budak yang pakai user ID Zul_87. Kita check and kita dapat tahu dia daripada area perumahan kat situ. Okey, lead the way. Kat sana tuan. Tuan, ni IG yang budak nama Zul tu. Tengok IG story dia. Background sama kan? Ya. Tu budak Zul kan? Yep. Let's go. Guys, saya Inspektor Yusof dan ini Officer Asif. Kau Zul kan? Siapa cakap? Kau bukan Zul. Ni IG kau kan? Asal? Ada apa ni? Kita cuma nak soal live stream kau tentang kebakaran tu. Apa yang kau buat kat luar apartmen pagi tadi? Tengok. Dia orang bunyi macam mak aku. Kalau mak aku soal macam ni, aku pun tak nak layan. Habis kau pemang tak jaga kau jangan beredap dengan orang tua apa? Mak aku jangan main. Kau nak buat apa? That's enough! Steve! Kau, ikut kita ke station. Now! So the important thing to remember is not to keep your anger bottled up all the time. Yang tertekan nanti emosi dan kesihatan mental kita. Kita kena pandai cari outlet so that the anger doesn't fester and become a problem in the future. Okay? So kamu semua boleh gunakan tips yang saya kongsi. Next session, you cerita ke I kalau dia berjaya ke tak. Okay? Thanks, Ben. Okay. Get home safe. Kisha? Sorry, tapi saya perasan macam awak terlebih senyap hari ni. Is everything okay? Saya cuma concern kalau ada apa-apa saya boleh bantu, you boleh bilang saya. Semalam anniversary bapak saya. Dah setahun dah. Tapi saya masih ingat apa yang jadi kat dia. Dekat family saya. Saya salahkan orang yang tanggungjawab. Yang hancurkan kita semua. Tapi Encik Ben kan selalu cakap, kita tak harus takut untuk berdiri dan perjuangkan apa yang kita percaya. Kita harus laungkan kuat supaya semua orang dengar. Iya, tapi Saya terpaksa. Saya kena buat. Masih tak nak jawab? Masih nak paksa. Apa dia? Kuat sikit. Kau ni acah-acah polis Aku tak pernah dengar pun pasal youth crime unit ni. Kalau tak ada bukti, Buat apa tahan aku kat sini? Nampaknya awak ni tak makan samat. Terror sangat. Okey. Macam ni lah. Kalau awak tak nak cooperate, get ready. Sebab kita boleh letak awak dalam lockup.
1 malam. 2 malam. 1 minggu. Tapi jangan risau. Kita akan temankan. Kita dah biasa dah kat tempat ni. Macam second home. So, let's start over. Apa yang awak buat kat luar apartmen tempat kebakaran tu malam tadi? Saya dengan 2 orang members, Jeff dengan Audi. Waktu kita dekat dengan tempat tu, kita terbawa asap. Kita nampak ada tong sampah, ada api. Saya pun rekod lah. Kawan saya suggest kita buat live stream. Aku dah dia apa? Ingatkan tak banyak orang tengok. Pasal pukul 3 pagi. Kita buat live stream aja. Kita tak commit offense apa? Bukan kesalahan kan? Ya, memang buat live stream tu bukan kesalahan. Tapi awak buat kebakaran tu macam show. Ada audience lagi. Tapi aku tak start the fire. Jadi siapa yang start the fire? Mana aku tahu? Actually, waktu buat recording tu, aku macam nampak ada orang lari kat belakang aku. Dan aku ingat saiz dia kecil. Dan dia macam pakai hoodie yang gelap. Jadi sekarang tiba-tiba kau teringat ada orang lain lah. Nak selamatkan diri sendiri. Kau punya pasal nak percaya ke tidak? Lebih dari itu, I have nothing to say. Bila saya nampak King dan keluarga dia tidur dengan nyenyak kat rumah, saya tak boleh. Sebab saya dan mak saya dah tak boleh tidur dengan sempurna lagi sejak kejadian tu. Saya marah. Kecewa. Tak adil kan? Dia kena tahu kesan perbuatan dia. Tapi sekarang, saya takut. Apa yang akan jadi pada saya kalau polis tahu penglibatan saya dalam kes ni? Kisha, memang normal untuk berasa marah dalam situasi awak. Seperti yang saya katakan dalam sesi tadi. Dan bila kita marah, kita mungkin akan buat perkara yang tak dijangka. Saya simpati dengan perasaan dan tindakan awak. Makan masa untuk ubati luka yang awak rasakan. Dan saya sedar masyarakat tak selalunya dapat buat perubahan seperti yang kita hendak. Dan kita mungkin terdorong untuk bertindak sendiri. Kita semua mahu dunia yang lebih baik, kan? Apa yang saya buat ni salah ke? Awak renungkan sendiri tindakan awak. Saya pasti awak akan tahu apa yang diperlukan seterusnya. Lakukan apa yang awak rasa perlu sampai orang semua dapat terima mesej yang awak nak sampaikan. Kau sini, kau sini. Kau gimana tadi? Kau tak pergi kau punya probation session kan? Berapa kali officer kau telefon kau tak angkat? Aku telefon kau tak jawab. Nak cakap info kau mati ada ring. Orang kena buat. Buat apa? Apa lagi alasan kau nak kasi? Kau tak boleh fikir Kau tak ada otak apa? Kau ni under probation, Zam. Under probation. Kau faham tak apa benda tu? Dah bagus diorang tak campak kau pergi boys home atau jail. Kau tahu tak? Berapa kali tak aku cakap dengan kau, jangan campur dengan budak-budak tak ada hasil tu. Yang aku bingit ni sekarang, aku call kau tak angkat Senang cakap kau buang je handphone kau. Kau ingat kenapa aku banyak masa apa nak layan kau pakai Karina ni semua? Ha? Aku banyak kerja lah, Zam. Aku banyak kerja, kau faham tak? Orang tak sedar lah. Ke benda yang kau tak sedar, Zam? Apa benda? Kau cakap dengan aku. Aku ingatkan kau dah sedar lepas kau pakai problem ni semua. Kira kan aku salah lah fikir macam tu. Ha? Aku ni bodoh fikir macam tu. Aku ni bodoh yang tanggung beban kau dari dulu sampai sekarang tak sadar-sadar lagi. Aku ni yang bodoh lah, Zam! Abang tak payah acah-acah concern lah.
Selama ni abang cuma fikir pasal diri sendiri je. Abang lah terpaling busy. Abang lah terpaling banyak benda nak kena fikir. Macam ni lah. Lepas ni abang dah tak payah fikir pasal orang dah. Jadi abang tak stres. Fokus je hal sendiri. Kita buat macam kita tak kenal. Buat je hal masing-masing. Okey? Sorry, Ben. Yusuf, what a pleasant surprise. Kejap je, Ben. Ni ada hadiah dari Maria. Maria. How is she? Dia dah settle in? Lebih kurang dia cakap. Dia enjoy kerja dia. Lagi-lagi, yalah kerja dengan budak-budak kan. Bagus jugalah, Ben. Sebab dia kerja jauh dari tempat yang bermasalah bagi dia. Anyway, she send her regards. Dia cakap terima kasih atas semua nasihat dan sokongan yang kau berikan kat dia selama ni. Bilang dia sama-sama. Saya betul-betul gembira Maria happy sekarang. Okay, bye. Zul masih tak banyak cakap. Tapi kita buat background check dan kita dapat tahu yang dia ada beberapa rekod kesalahan kecil. Termasuk dengan gangsterism. Tapi tak pernah involve dalam kes kebakaran. Apa agaknya motif Zul untuk kenakan King? Setakat ni tak ada kaitan antara diorang berdua. Tapi kalau Zul terlibat pun mungkin prank just to get attention dari social media. Kawan-kawan Zul yang ada malam tu pun nafikan yang diorang terlibat dalam kebakaran tu. Statement diorang sama macam Zul. Diorang cuma lalu je tempat tu. Sounds like they're not lying though. Okay, tentang King, keluarga ni ada 4 orang. Dan dia kerja sebagai bomber lebih 20 tahun. Dia start dari bawah dan sekarang dia jadi station commander. Kat tempat kerja dia tak ada problem. Cuma colleagues dia kata kadang-kadang diorang tak berapa setuju dengan keputusan yang dia buat. Because he is stubborn dan susah nak terima suggestions orang lain. Tapi selain tu tak ada sejarah yang tunjukkan dia punca kejadian tu. Since kita tak ada bukti yang kukuh, kita bebaskan Zul. Hello? Okay, thank you. Ada satu lagi kebakaran semalam. Let's go. Okay, bye. Saya sedih. Barang-barang ni semua berharga buat saya. Cik, ada syak siapa-siapa yang buat benda ni? Ada. Tu, anak jiran saya tu. Everything want to put here. Eh, makcik, you want to do so many things. How am I gonna walk? Oh, yo, I want to come back here. I will destroy everything ah. 2 minggu lepas, dia ada lalu kat depan rumah saya ni. Entah benda apa dia terlanggar. Lepas tu dia mesti jerit marah-marah saya. Dia ada kata nak hapuskan, nak destroy. Cik ada bukti ke yang budak tu buat? Ataupun Cik
Nampak budak tu bakar semalam? Taklah. Tapi memang dia tu yang bakar ni. Jiran cik yang tu. Tapi keluarga dari situ yang report tentang kebakaran kat rumah cik ni tau. Cik Dina, cik tahu tak bahayanya simpan barang-barang macam gini kalau berlaku kebakaran? Saya tahu. Tapi saya tak main api pun. Cik, benda macam gini tak boleh cakap. Cik hati-hati pun kalau ada orang campak rokok dari atas, terkena barang-barang ni semua. Macam mana? Saya tak peduli. Encik mesti tangkap budak tu. Saya nak minta ganti rugi. Awak kenal Cik Dina? Tak juga. Saya pun keluar pagi balik malam. Sorry saya nak cepat pergi kerja ni. Yes, sir. I always use this corridor, but yesterday and today, I don't see anybody here. Apa? Alah, saya tak buat benda ni semualah. Kalau kita yang bakar, buat apa kita mau? Panggil polis. You know this Auntie Dina. Tahun lepas dia pindah sini. Dia bawa semua barang-barang junk dia. Taruh itu kotak-kotak furniture dekat luar. Blok koridor. Semua jiran pun marah. Bukan saya saja. Kita semua cakap banyak kali, tapi dia don't care. Dan saya ada dengar... Apa yang awak dengar? Saya ada dengar rumah dia yang lama pun terbakar juga. Itu pasal dia pindah sini. Macam mana awak tahu? 2-3 malam lepas saya dengar bising-bising kat rumah dia. Daughter-in-law dia datang cakap kuat-kuat macam marah dengan Auntie Dina. Dia ungkit pasal tu fire tahun lepas dekat rumah lama dia. Safe. Aku tengok kau lain macam ni lepas 2-3 days ni. Dan lagi semalam. A bit tension dengan Zul tu. Semua okey tak? Sekarang ni susah ya tuan. Nak handle budak-budak muda. Orang yang biadab ni macam sikit. Dengan orang yang lebih tua, tak tahu nak dengar cakap. Kau cakap pasal Nizam Ya. Sekarang Nizam dia tengah probation. Baru nak masuk 1 bulan dah tak datang satu session. Yelah, saya tahu ni first time dia. Tapi kalau all the way dia buat macam ni, jawabnya boys home tau. Dah masuk boys home dah lain cerita. Benda dah leceh. Rekod dia nanti ada permanent mark. Memang tak pakai otak betul lah. Kadang-kadang saya rasa macam tak tahu nak cakap apa tau dengan dia. Rasa macam nak give up. Tak tahu macam mana saya nak advise dia, nak tolong dia. Cakap sikit triggered. Sampai nak bertumbuk. Bergaduh semua tuan. Safe kau keras hati juga kat Nizam. Yelah, aku ni memang protektif kat adik aku, Maria. Dialah satu-satunya yang aku ada kat dalam keluarga aku. But based on my experience, maybe aku boleh kasih kau advice. Apa dia? Maybe relax sikit. Take time out. And lihat from perspektif Nizam. Kenapa perangai dia macam tu? Nanti saya fikirkan lah tuan. Thanks for that. Ini berlaku tahun lepas kat rumah lama Cik Dina. Mangsanya, cucu dia sendiri. Api bermula bila dapur gas dibiarkan masa budak tu seorang kat rumah. And the neighbours were the ones yang contacted bomba dan polis bila kebakaran tu berlaku. Tapi api naik dengan cepat disebabkan rumah tu serabut dengan barang-barang. Sampai rescue mission pun jadi susah. And in the end, unfortunately, budak tu tak dapat diselamatkan. Jiran dia kata menantu Cik Dina betul-betul marah dengan dia sebab anak dia yang jadi mangsa. Suami dia, anak Cik Dina memang jarang sangat
jumpa mak dia kat situ sejak dia pindah. And Cik Dina ni pun tak rapat sangat dengan jiran-jiran kat sana. Diorang geram sangat dengan dia punya sikap holding dia macam tu. Nampaknya kita ada beberapa banyak lead. Kes ni lebih straightforward compared to kes yang libatkan King. Oh, cakap pasal King. Nama dia muncul bila saya simak kebakaran Mapex. He was one of the firefighters yang put up the fire. Memang dia ada cakap yang dia tu firefighter. Interesting. Coincidence ke? Alisa, tengok apa lagi yang awak boleh korek tentang kebakaran Mapex tu. Reports, news clips, public reaction. Baik, Wan. Ya, betul. King kerja sebagai station commander bila kebakaran Mapex berlaku. And he alongside the other firefighters were sent there. Dalam kejadian tu, salah seorang rakannya, Sarjan Ali, terkorban. Tengok ni. Yes, we regret the loss of our esteemed colleague Sarjan Ali due to smoke inhalation. I've worked with Ali for the past 10 years. He's a dedicated and courageous firefighter. My condolences to his family. And is it true that Sergeant Ali was the one unsuccessful in trying to rescue the boy who perished in the Mapex fire? Unable to give a comment as investigation is still ongoing. Failed duties. Ya, ramai orang persoalkan tentang capability pasukan bomba yang bertugas hari itu. Ramai netizen kutuk-kutuk, marah pun ada, especially because of the news coverage dari TS News. Ongoing rescue efforts have been in progress for nearly half an hour now. Cucu saya! Cucu saya, Encik! Tolonglah, selamatkan cucu saya! Api besar, asap tebal susah. Amir! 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 Rescue operations have ceased after a grueling 4 hours. A boy, about 5 years old, has been pulled from the remains of the flat. It is believed that he is in critical condition. Amir! Amir, ni. Buka mata, Amir. Amir. Auntie, I'm so sorry about your cucu. Bawa bertenang, ya? Kau sanggup kau biarkan cucu aku cedera parah macam tu? Mana rasa tanggungjawab kau? Nama je penyelamat. Awal-awal kau dah keluar dari situ. Kau biarkan cucu aku. Kau lalai, cuai. Nama je penyelamat. Cuai, lalai. There is speculation that conflicting judgments and instructions within the rescue team may have played a role in this unsuccessful rescue attempt. Sejak kebakaran tu, banyak netizen hentam Sarjan Ali dan King dalam online comments dan forum. Reporter tadi, Michelle, dia ada rekod conversation King dengan pengawal atasannya kan? Recording tu ada release tak? Banyak saluran media yang publish audio recording tu. Saya ada klipnya kat sini. Dah upload video online. Kenapa ada komen? Pegawai kita didn't try hard enough. Hege. Sir, bila tim kita sampai, saya dah cepat arahkan orang kita kontrol api. Bila homeowner kata ada budak dalam rumah, saya arahkan Sarjan Ali buat rescue. He's our ARFF specialist. Tapi dia hesitate. Tak nak dengar arahan saya. Sekarang, seorang budak dah critical condition. Saya yang kena buat report. Sir, kalau Sarjan Ali team player macam yang lain, kita boleh selamatkan budak tu. Tapi dia tak nak ikut arahan. We were handicapped. Jadi audio dan video yang rilis kat media, nama Sarjan Ali ni yang meninggal dunia semasa bekerja dilabelkan bukan sebagai hero tapi villain. Korang rasa kedua-dua kes arson ni ada kena-mengena tak dengan kejadian kebakaran tahun lepas tu? Kalau ada kaitan, dah 2 kali rumah dibakar. Mungkin akan ada kali ketiga.
Ada news articles yang laporkan keluarga Sarjan Ali kena ganggu pihak media dan orang ramai. Keluarga dia besar? Tak. Cuma isteri dia yang sakit. Dan anak perempuan usia ketika tu 15 tahun. Dan aku ingat saiznya kecil dan dia macam pakai hoodie yang gelap. Confirm. Dia pakai hoodie sama macam video tu. Confirm. Ni area rumah Michelle. Where should we go? Kat rumah aku boring ah. Jangan sedih lah. We go somewhere? Cepat sikit. Sif, apa ni? They are just kids. Stay focus, okay? Kalau kita hilang dia, kau nak tanggungjawab. What do you think you're doing? Kenapa awak bakar dua rumah tu? Rumah King, rumah Cik Dina. Dan awak cuba pula nak bakar rumah Michelle. Kisha, kalau awak tak nak cakap apa-apa, macam mana kita nak tolong awak? Mungkin ada kena-mengena dengan kejadian yang sebabkan kematian bapa awak. Awak salahkan diorang semua tu. Balas dendam? Yes. Tapi dendam tak akan hidupkan balik bapa saya. Saya nak semua orang tahu yang Sarjan Ali bukan seorang pengecut yang lari dari tanggungjawab. Dia seorang wira yang berani. Yang sanggup berkorban untuk menjalankan tugas dia. Sebelum dia mati pun, dia menyesal sebab tak dapat selamatkan budak tu. Tak ada cara lain ke? Orang lain buat speech atau post kat social media. Tapi Awak ingat saya tak cuba ke? Tapi diorang semua kutuk bapa saya. Hari pengumian dia. Mana orang-orang tu semua? Mana diorang? Nina, King, Michelle. Hypocrites. Diorang nak pembunuh sebenar. Diorang bunuh bapa saya. Dulu, saya bangga ada bapa yang seorang ahli bomba. Tapi reputation dia dah tercemar sekarang. Ni dekat dalam kubur ni pun, orang masih cakap pasal dia. Masih kutuk dia. Diorang panggil dia pembunuh, pengecut, makan gaji buta. Diorang kata tanah tak akan terima orang macam dia. Macam mana perasaan saya? Perasaan mak saya? Dia sampai jadi murung, jatuh sakit. All because of pembohong munafik tu. Kenapa awak fikir yang diorang bohong? Kawan baik bapa saya pernah cakap, sebelum pasukan dia sampai, api tu dah terlalu besar. Pintu, tingkap semua tersekat dengan api. Dia kata, kena padamkan api tu dulu.
simbah air pun, King paksa bapak saya masuk. Jadi dia sorang-sorang masuk buat rescue tu. Tapi not even halfway dia dah kena keluar. Sebab asap tebal dah masuk dalam paru-paru dia. Itu yang sebabkan dia masuk koma. And satu lagi soalan. Awak buat semua ni seorang saja? Ada orang bantu atau sokong awak? Sarapan Bezam. Aku beli epok sardin dengan roti prata kosong. Favorite kawan. Semalam tidur okey? Bikin apa semalam? Asal ni? Berbual macam biasa belit. Cakap keras salah, cakap lembut salah. Kau tahu tak? Bila kecil-kecil dulu, arwah mak ngayam masih ada lagi, aku selalu look forward to hujung minggu. Sebab hujung minggu, kita akan selalu makan sarapan sama-sama. Macam ni. Waktu aksiden tu pun pagi minggu juga. Selalunya ayah yang pergi beli sarapan. Tapi tak tahu pula kenapa hari tu mak pun nak ikut. Lama juga kita tunggu Zam. Tapi sarapan tak sampai-sampai. Aku cuma nak kau tahu. Aku tak ada niat nak berkeras dengan kau, Zam. Aku cuma jalankan tanggungjawab aku sebagai abang. Arwah mak dengan ayah mesti nak aku jaga kau. Zam faham tu. Tapi abang janganlah terlalu ketat nak jaga Zam. Abang pun ada kehidupan sendiri juga. Selama ni abang cuma kerja. I appreciate it, but... Ya, aku faham. Aku try. Asalkan kau tak ponting probation session kau lagi. Okey. Sikit hari Zam tak pergi pun sebab... Ya, bilanglah kau. Tak payah ungkit lagi. Yang penting sekarang, no more skipping session. Yang lagi satu, aku nak kau betul-betul fokus kat kau punya study. Stay out of trouble. Fikir pasal masa depan. Ingat mak ayah. Senanglah. Iput-iput kau suka kan? Makan yang tak tahu kan? Kau dah beli habiskan. What's the outcome? Is Kisha guilty? Just wait for the official statement, okay? Kisha, kenapa awak target ketiga-tiga rumah tu? Sebab dorang tak adil dengan bapa saya, Sarjan Ali. Dorang gunakan dia untuk kepentingan dorang sendiri, untuk majukan diri, untuk elak dari tanggungjawab. And korang ni wartawan pun macam api juga. Kalau tak bertanggungjawab, boleh bakar diri, boleh bakar semua orang. Be responsible in your work and clear my father's name. He's innocent. That's enough! By the way, mana korang tahu dia kat sini? Siapa yang kasih tip off? Wartawan media berpengaruh Michelle Leong yang merupakan isteri kepada Hakim Mahkamah Belia Sam Ho telah dipecat daripada stesen berita kerana peranannya dalam menularkan tuduhan
yang dibuat oleh Komander Stesen Pasukan Penyelamat terhadap salah seorang anggotanya sehingga mencemarkan reputasi beliau. Michelle dipercayai melanggar etika kewartawanan kerana mengeluarkan perbualan pasukan penyelamat. Sekarang ni ramai netizen yang marah dengan Michelle. Teruk sih dia kena hantam. Ish, takutlah dengan media sosial. Lagipun sekarang ni ada banyak platform untuk orang ramai bersuara. Dan tak semua orang tu rasional. Betul. Ni lagi diorang dah leak pasal history Michelle. Orang post, lain orang repost sampai viral. Cerita pasal personal life dia semua keluar tau. Kirakan si Michelle ni dulu macam perempuan simpanan pada suami dia sekarang. You know, like a third party like that. So lepas suami dia ceraikan isteri dia, baru dia kahwin dengan Michelle. Something like that. Kecoh kan? Boleh tahan juga kau Suka baca gosip Ha? Gosip mongga. Betul lah. Bukan aku buat cerita. Orang dah expose dah. Tapi pelik lah. Dulu Michelle yang control media. Sekarang media yang mainkan dia balik. Sekarang dia kena cancel. Takutlah tu. Ya, Tuan. Zif. Kau kat office Alisa ada kat situ? Ada. Tuan nak cakap dengan Alisa ke? Tak payah. Aku nak beritahu kau yang aku tak masuk office hari ni. Ada urusan sikit. Okey. Nanti saya beritahu Alisa. Tuan, pasal adik saya Nizam, saya dah try ikut advice Tuan. Saya slow talk dengan dia. Nampak macam ada perubahan sikit. Boleh bawa bincang. Baguslah tu. Anyway, terima kasih Tuan. Sebab share advice dengan saya semua. Saya pun rasa bersyukur juga dapat kerja dengan Spy ni. Dapat buka mata saya ni. Dan of course, tolong saya handle isu adik saya jugalah. Dah. Tak payah emotional. Aku nak pergi sekarang. Nanti kita berbual lagi. Okey. Bye. Okay. Tuan cakap dia tak dapat masuk office hari ni. Oh, ya ke? Yap. Wan Natasha pun ambil off. Kau rasa diorang pergi mana These few days kita berdua je berap dalam office. Itu juga kau cakap Selalu diorang dua je keluar Saya check diorang dua dating. Kau rasa? Aku rasa macam tu. Aku minta maaf. Tapi aku terpaksa. I had no choice.